Molek, molek. Oh, Noni, Noni, Noni ni apa ni? Bohara. Ah, assalamualaikum Noni. Salam ni. Alhamdulillah, Noni guna produk apa dah? Produk apa tu? Imofor. Imofor betul. Imofor tu kasar apa sebut? Imofor, Imofor betul. Betul, betul. Alfa lipid. Alfa lipid tak guna dah. Ah, start dah tapi belum dah saya minum hak susu tu. Ya. Bukan susu. Kolostrum. Kolostrum, betul? Okey. Lepas tu macam cannot go sikitlah nak telah tu. Tak boleh telah. Tu saya tukar ambil capsule malam ambil garam. Boleh, bila betul. Maknanya apa banyak alternatif. Apa ni kalau air sejuk biasa dia tak sedap, dia kena air sejuk. Oh. Kalau sejuk kowe tu memang sedap minum. Aduh. Aduh. Abang Jah ni orang kowe kat Noni ni. Sebab kan guna air sejuk kowe tu memang sedap. Oh. Kita ni rekomen belakang gapo-gapo pokok molek kita rekomen belakang. Kita baca dengan air kowe. Kalau baca dengan air kosong biasa kali masuk. Okey. Tu sedap. Nanti saya cuba air kowe sejuk pula. Yo. Yo. Kalau minum air sejuk, tak sedap dok. Oh. Kak Lina, buat air sejuk, orang buat air sejuk dah itu witah domo. Ya nak aduk sekali. Nanti terang pula. Arah nanti Kak Nani terang pula dengan air sejuk. Ini tak pas kering Air sejuk sedap. Kalau tengok cerita Piramli kan. Dia tutup hidung minum. Ajar. Boleh tu. Hijau ajar. Aduh lah. Terang lah ni tutup hidung. Tak sangkut kan? Tak sangkut boleh. Jadi Noni guna apa produk ni? Loni hok guna ni produk apa hok guna Noni? Produk apa? Ni ya. Imofor. Imofor. Bagus. Oleh tu produk tu molek. Kak Noni ada thyroid apa ni? Baru je makan tu, baru je start. Molek. Dia thyroid, dia memang ada apa tu apa ni Google lah. Itu memang dia kata untuk orang thyroid ni dia dapat membantu masalah orang thyroid ni. Oh. Tapi ada masa nanti cuba you Google thyroid and cholesterol. Okey. Nah, tak ada takut jumpa kalau kita beli baca. Memang be specifically beli baca thyroid. Dia kata dapat membantulah dengan izin Allah. Okey, kena saya Google. Yalah, ada kemungkinan insya-Allah. Abang Nick, very soon we gonna get thyroid testimony. Which we looking for quite long time. Ya Allah. Tapi abang ni dengar thyroid ni mungkin ada yang mesti kena operate. Yang satu lagi tu boleh ubat kan, boleh diubati. So hopefully ya Allah lah dapat bantu. Teruk kan ni kan? Dua jenis abang ni. Mina pun memang kena macam tu sebab doktor sendiri suspek. Doktor kata dekat tekak tu. Dia tengok masa saya bual tu, dia tanya awak tu ada thyroid ke? Dan Mina kata, tak tahu pula doktor, kenapa doktor kejutkan saya macam ni? Ni macam family doctor lah, dari dulu lagi memang kita jumpa dia. Lepas tu dia kata, let me do blood test untuk awak. Lepas, tiga kali tu abang ni, saya dah macam kerak-kerak. Saya pergi college, sebelum pergi college dan currently masa saya kerja dekat KL. Dia datang lah sebab anak dia stay dengan Mina kan. So dia kata, hey, why your tekak there? Is it got thyroid? Saya kata, alah janganlah bagi saya kejutan macam ni. I'm perfect, alright. Saya cakap macam tu dengan dia. Tengok-tengoknya bukan thyroid lah. Sebab dia kata thyroid tu ada dua jenis. Satu, memang dia membesar kat dalam je. Kita tak boleh tahu.
Satu lagi tu dia akan jadi membesar tapi datang keluar lah macam some sort. Abang ni pernah tengok yang orang yang penyakit goiter tak? Bengkok. Goiter tu dia akan bengkak keluar yang memang besar-besar sangat. Thyroid tu dia kata ada dua lah. Satu dia akan membesar kat dalam tapi orang tak boleh nampak. Satu tu dia akan membesar keluar lah. InsyaAllah. Luckily three times I did a blood test memang tak ada thyroid. Tasyut. Tapi Kak Noni teruk ni Mina. Sampai kena Kak pulang. Noni dah kena berapa lama dah? Kak Noni, cerita Kak Noni. Ada dalam 2 tahun ke. Nampak ke Noni? Dia macam besar kat luar ke? Besar kat luar. Dia nampak lah. Memang nampak. Lepas tu saya pergi buat rawatan dekat ni lah, dekat klinik. Lepas tu doktor kata stage 3 lah. Akak makan ubat je lah. Ubat lah. 8 biji sehari. Oh my goodness. Lepas tu it's dia it's a nightmare. 8 biji. Hari tu 6. Lepas tu bacaan darah dah turun sikit. Lepas tu dia suruh tambah lagi. Dalam masa 2 bulan ni 8 biji. Lepas tu kena ambil darah pulak. Akak kena minum Alphalepic dan tunjukkan dengan doktor tu. Akak memang jangan makan ubat tu dah. Jangan makan ubat tu. Reversekan result tu. Tunjuk dengan doktor tu. Kita ada ubat hebat daripada dia. Kremo Mina. Doni makan ubat dulu. Lepas tu sambil lifeline lah ya. Buat masa ni makan dulu. Nanti reversekan balik result tu dengan doktor. Okay. InsyaAllah. Lepas mesti, tu. Mesti doktor tu ada kata dengan akak kan. Ni tak ada penawar. Assalamualaikum. InsyaAllah Noni kemam tu bagus lah juga. Sebab dia macam kat atas. Okay. You kemam tu bagus lah. Lepas tu saya dari sedum. Lepas tu saya ambil biji. Kalau tak 2 biji kemal. Pagi-pagi ni okey rasa. Alhamdulillah. Bagus. Terbaik. Dapat juga macam Mina terasa abang ni. Dengan Imin 4. Ha. Sama lah tu. Imin 4 kan ni? Info bagus lah sebab kemam. Akak ada restu tu dah berapa lama? Saya dekat macam hidung lah. Kalau ni macam dia macam ada kehak-kehak gitu. Ya, betul. Bersing. Kalau ni mak arah ke? Dia tak penuh lah. Kalau beringuh kak, pop-pop arah je. Dia tak aja yang payuh nak beringuh. Jenis sumpah sama umur. Kalau ada ingus pun tak tubik dia. Dia ambil lifeline. Dia kata boleh tubik ingus. Dia kata, ya sedap lah. Satu barang boleh ubat semua penyakit Tuhan bagi. Yalah, itulah. Alhamdulillah. Macam mana doktor nak percaya? Ketih kita explain kata tu. Doktor tak percaya. Macam mana? Lama dia doktor percaya benik dia. Ada lah. Ada. Tak boleh kata kepada doktor juga. Anjay sangat. Kena masukkan dalam mulut doktor abang ni.